material. Anak besar sikit dah sekolah menengah sebagainya. Dia menggunakan sebenarnya lebih penting. Ni saya takut MCPE. kalau berikan ganjaran, dia ada macam tadilah saya katakan, kalau tak bagi ganjaran, kena digarang pula. Maksudnya apa? Faham tak? The school of thought is kalau buat baik dapat ganjaran. Maknanya kalau tak berjaya buat baik ataupun tak cukup baik, adakah kita kena disiplin? Dulu dia ni takkan bermalam nak kemat pagi je. Ganjaran atas kejayaan ataupun ganjaran atas usaha. Kadang kita selalu bagi ganjaran atas kejayaan, bukan atas usaha. Ini yang kita silap kan, sebab ini yang disebutkan dalam Al-Quran, Allah Ta'ala tengok perbuatan kita. Kan? Bukan Allah Ta'ala tengok kejayaan kita. Allah nak kita berjaya, Allah suruh kita buat sehari baik. Tapi yang Allah Ta'ala tengok adalah amalan kita. Kan? Maksudnya sejauh mana kita berusaha, yang itu yang akan dapat rewardnya. So begitu juga sepatutnya kita reward anak-anak kita dan sebagainya atas usaha dia. Bukannya dia dapat nombor satu ataupun tidak. Satu lagi adalah reward itu sendiri. Macam saya sebut tadi, tak semestinya material.